Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So malam ni Zul akan buat review di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk kita tengok ke manakah pergerakan market untuk malam ini ataupun untuk tempoh hari ini. Dan let's go guys, kita pergi ke coin market cap. So guys, sebelum tu terus lagi untuk video malam ni, tu please like, please subscribe siapa yang masih belum like dan subscribe untuk tengok lebih banyak video tentang technical analysis dan review daripada Zul. So guys, let's go, kita review coin market cap untuk tengok ke manakah apa yang telah jadi untuk tempoh satu hari ini. So ini adalah coin market cap, so just review. So untuk petang tadi kita ada sedikit masalah teknikal di coin market cap, which is kita tengoklah sedikit error di market cap, which is coin market cap hanya tinggal 500 billion, which is very kata kalau siapa yang tengok very panic lah. So which is apa yang dah berlaku, kita pun dah restore. So apa yang berlaku tu tak tahu, nanti mungkin kita ada dapat news lah kenapa coin market cap tiba-tiba macam crash down apa, which is tak ada masalah. Which is masa tu Zul tengok di coin market cap dan di trading view data dia tak link, so which is kat situ Zul tak berapa panik lah. And then Zul pun dah share kat Zul punya Facebook, so which is amatlah penting untuk anda follow Zul punya Facebook juga, Facebook di link bawah. So sekira apa yang jadi muncul mata petang tadi, so anda boleh refer Zul di Facebook lah, and then Zul akan terangkan apa yang berlaku. So guys, let's go, kita paling penting tengok apakah yang dari coin market untuk hari ini. Alright, coin market cap adalah untuk malam ini adalah 1.6 trillion, which is kita tengok ada melakukan peningkatan pada pagi tadi almost 1.5 trillion. So peningkatan sebanyak 6.4%, which is bagus untuk market. Tapi yang penting kita yang kena tengok adalah dia volume dan dominan. So which is volume masih lagi dalam lingkungan 93 billion, which is very low untuk kita punya value. And then kita tengok BTC meningkat dominan, which is 45%, which is apa yang kita tengok ini adalah volume yang berkurangan ni dan market cap yang meningkat, which is banyak pembelian dalam bentuk BTC. Sebab tu lah tengok kenapa BTC dominan meningkat sebanyak 45%. So let's go, kita pergi tengok review market untuk coin sekarang apa yang berlaku. Right, untuk BTC kita tengok harga almost ke 40k, very good. Sebab apa, kita tengok peningkatan dalam masa tempoh 24 jam sebanyak 9.40%, which is very good lah. Maksudnya cakap kita akan tengok altcoin pergerakan tak banyak. Sebab apa, kat data daripada altcoin kita tengok volume berkurangan, market meningkat, tapi yang also dominan meningkat. Which is bila dominan meningkat, kita akan tahu duit yang meningkat sebanyak 6.4% ni dengan volume yang berkurangan sebenarnya adalah pembelian tu banyak dalam bentuk BTC. Sebab tu kita tengok BTC naik hingga 9% dan almost hampir 40k, which is very good lah. Kita tengok Ethereum macam mana, pagi tadi 2.5, sekarang 2.4. Kita tengok Binance 33 lebih, sekarang 35, naik sikit je. Cardano 14, 1.5, and then Dogecoin dengan XRP tak banyak perubahan. Polkadot 20, naik $1, and then kita tengoklah Matic. Untuk Matic 1.5 sama, tak ada melakukan penambahan, asyik 1.3, so naik 1.4. So kita tengok macam mana cakap sekarang ini kita perlu tumpu lebih ke BTC. Sebab apa, macam cakap sekiranya BTC naik dan kukuh, kita akan nampaklah altcoin lain akan tukar. Which kalau tengok BTC melakukan kejatuhan, kita tengok altcoin pun bertahan. So untuk masa sekarang, untuk masa sekarang dalam kripto, amatlah untuk recommendkan bahawa anda fokus dalam pembelian BTC. So altcoin lain anda boleh hold dulu position. Sebab apa, kita perlu confirmation bahawa tengok BTC sama ada melakukan buran balik. Sekiranya BTC melakukan buran, kita price akan berterusan lah, which is market cap meningkat dan dominan meningkat, which is itu banyak pembelian dalam bentuk BTC. So altcoin akan membuat sedikit sideways lah, which is penaikan pergerakan yang tak banyak, which is sampailah kita tunggu bila Bitcoin buat all time baru dan altcoin sedikit consolidation, masulah kita tengok balik, masa tu akan altcoin akan catch up balik lah dengan harga price. So which is untuk sekarang ni Zul recommend amatlah anda tumpukan pembelian anda dalam bentuk BTC, which is altcoin lain anda perlu hold dulu position untuk pembelian sebarang altcoin. And then kita akan tengok pergi chart sini. Zul akan ada satu yang nak menarik di chart. Pertama kita akan pergi ke weekly. Zul nak ada terangkan satu yang addresskan sesuatu yang penting, which is apa kita tengok di weekly. Kita tengok close minggu close very good, very bullish. Dan kita tengok candle baru yang buka untuk hari ni. Kita tengok yang ini. So you see, mungkin tu boleh delete dulu yang ni. Okay. Alright, so tengok apa yang dah candle buka baru pagi untuk minggu ini, hijau and then very atas lah, very good. Sebab apa, kita bermain di kawasan first, kita break kawasan ini,
kita break kawasan itu trendline, dan kita tengok trendline tu break ke atas, kemudian bila break ke atas kita tengoklah price tu break ke atas, which is hopefully dengan minggu ni push price dapat push lagi break ke 42, then very good lah untuk kita tengok BTC lebih meningkat, and then kita akan pembeli kita akan nampak buran lah, which is masih terlalu awal untuk buran, tapi orang kata permulaan buran tu dah ada sedikit-sedikit lah, which is now bearish loss momentum untuk price ke bawah, and then bullish regain power lah untuk price ke atas. So, let's go, kita pergi ke daily. Kat daily pun macam tu cakap malam semalam, kita perlu tengok untuk candle untuk semalam close atas dia punya trendline ni, which is kita masuk ke dalam bullish tadi. So very good apa yang berlaku. So sekarang kita tengok apakah yang di 4 hours untuk tengok apa yang lebih detail. Alright, so 4 hours kita tengok apa yang dah berlaku untuk hari ni. Price dah pun buat all time baru, which is all time baru, high baru. So high baru daripada position ni, tapi apa yang kita tengok adalah high ini yang kedua belum lagi break, tapi which is orang kata boleh break sikit. Okay, high baru, which is good. So kalau nak tengok ke manakah entry kita perlu tunggu retracement daripada kawasan ni, which is kita tunggulah, which is first kali Zu akan nak address, kita ada satu pattern baru yang Zu dah kenal pasti, which is pattern yang agak bearish, which is tak masalah sebab kita masih ada kawasan dah pun masuk kawasan bullish. So memang kita expected pun pernah akan naik turun, which is akan adalah pattern bullish dan pattern bearish. So kita akan tengok pattern apa yang Zu jumpa. So kita ambil dua ini. Alright, so yang ini dan kita ambil draw satu lagi ini dan ini. Alright, so kita akan nampak lah ini pattern. So which is apa yang dah follow Zo, dia akan tahulah ini apa ni pattern. So pattern ni pun dah complete, so kita delete kan dulu. Alright, so kita ada pattern ini adalah pattern rising wedge. So which is ini adalah pattern bearish, which is apa bearish, pattern tu akan untuk percentage untuk drop bawah adalah lebih tinggi berbanding untuk break ke atas, which is itulah kita akan tengok kan. So which is kalau price target, ke mana price target tu kita akan ambil di sini. Alright, so kita akan measure, so price ada break ke bawah ni, which is apa dah akan berlaku atau tidak, which is mungkin pembeli tak akan berlaku sebab apa, kita tengah price yang tinggi, tapi untuk jatuh ke bawah masih ada, which is kita akan tengok lah pembeli price tu akan bound di kawasan ni hinggalah kita tengok sama break ke atas, walaupun kita ada percentage bahawa break ke bawah ada dalam 60%, tapi ingat yang adalah 60%, kita masih ada lagi dalam 40% untuk break ke atas. So price masih boleh break ke atas, which is very good untuk position untuk kita break atas sekiranya price break ke atas dan break bawah dua, which is very bullish lah. Macam cakap, inilah pattern bearish, dan sekiranya price break ke atas break pattern bearish, which is very good lah untuk bahawa kita identify bahawa bullish dalam strong position untuk buat kenaikan price ke atas. So which is sekarang ni Zu nak tunjukkan mungkin Zu akan pergi ke daily untuk rangkaian lebih chase. Zu nak ada trendline yang Zu nak address kan. So which is first kali yang mungkin yang dah follow Zu dalam mungkin dalam sebulan ni, kita tahu apa yang trendline ni. So inilah trendline untuk downtrend, which is sekiranya price break atas ni kita akan momentum bullish lah. So now Zu nak address satu lagi trendline, which is trendline yang kita boleh price tu akan membuat kenaikan lagi, which is dalam Zu akan buat satu trendline. So kita address trendline ni. So trendline ni akan Zu nak monitor juga trendline ni untuk menentukan ke manakah ke arah pergerakan price. Jika price kita nak tengok macam mana reaction price dengan kita punya trendline ni. So which is yang ini Zu akan buat garisan putus-putus lah, which is untuk perbezaan kita dengan trend yang ni. So which is kita locknya tu, so ada 3 line sebenarnya. So yang ini, kemudian yang ini. Alright, so Zu dapat yang ini. Alright, kita dapat yang ini. So kita akan tengoklah pergerakannya akan link lah dengan kita punya pergerakan, which is ini nak ambil agak. Alright, so which is kita akan monitor lah, kita adjust sikit ini. So yang ini yang kedua, kemudian tu ada satu lagi yang ketiga, pembeli yang ini. So which is ini tu punya trendline, which is apa yang Zuma nampak petang tadi, which is kita akan tengok lah macam mana reaksi price itu, which is kita boleh standby lah sekiranya ada support ataupun sembarang Fibonacci yang bereaksi dengan price ni, which is kita dapat buat kita dapat decision dengan lebih bagus lah. So which is ini adalah trendline yang Zul nak monitor juga. So apa yang kita expected akan berlaku, kita akan pergi 4 hours balik. Itu expected apa berlaku adalah price nya kat sini akan ada lebih resistance lah, which is kita ada trendline ini. So which is kita akan tengok macam mana price bereaksi dengan trendline, which is mungkin tak berpenting untuk trendline tu, tapi which is sekarang tu nak try monitor lah apa yang akan berlaku. Sebab apa, kita nampak ada ada sentuhan yang menarik lah untuk sini. Sebab apa, 1, 2, 3,
4 dan 5, which is very good trendline lah untuk kita monitor, which is tengoklah effect dia untuk trendline tu, which is macam dekat sekiranya sampai trendline ni probably price boleh bounce ke bawah lah, which is kita akan tengok macam mana akan perlakukan pergerakan price ke trendline tu. Alright, so untuk sekarang kat manakah position buy. So apa yang kita tengok macam pagi tadi, macam cakap kita nak price break kan ni, dan kita pun break. So sekarang kat manakah position buy kita? Okay, apa position buy? Satunya kita akan tengok, kita akan ambil Fibonacci to swing low to swing high. So kita estimate bahawa inilah high. So kita kiranya price tak buat lagi high ke atas, inilah high kita. Sekiranya inilah high yang ada, so kita expected price akan bounce balik ke dalam kawasan support, which is kat mana support kita untuk Fibonacci ialah ini, kawasan inilah buat Fibonacci. So kawasan ni, so expected price akan bounce balik kawasan ni. So which is sekiranya price bounce kawasan ni, itulah kawasan tu punya entry, next entry. So sekiranya price naik lagi, price tak buat bounce ke bawah tapi price naik ke lagi, so which is kita tengok ada high. So bila high itu kita akan adjust lah kita punya Fibonacci untuk dapat kita punya support, which is kita akan adjust macam lah. So sekarang kita assumekan bahawa ini adalah high kita, so which is dengan high itu kita akan beli satu, kita ada trendline, which is dengan expected trendline tu akan price back sini. So probably apa yang kita buat adalah sekiranya price hit kawasan ini, trendline ini, so akan masuk buy lah, which is berapa price dia bergantung kepada position price lah gitu, which is most probably tu akan set mendekat dengan tu punya inilah, which is apa yang expectedkan mungkin berlaku adalah price akan bermain kawasan ni dan melakukan kawasan ni. Kita tengok sama break atas, ataupun yang penting sekali ialah kita nak tengok jika bullish very very strong, kita perlu break trendline purple ini, which is resistance di 42k, which is kalau sekiranya price break, kita akan tengoklah price tu akan buat rally ke kita punya net resistance, iaitu di kawasan 50k ke 58k. So very good lah untuk price BTC. So which is untuk gambaran yang besar, macam jangan kita masih lagi berada di kawasan antara 42k dan 30k. So jangan jangan happy sangat. Sebab apa? Kita masih lagi dalam kawasan ni, macam dekat price bermain pingpong di dalam kawasan ni. So minggu lepas kita tengok price di 30, so minggu ni kita tengok di 42 seperti normal. Selagi price tak break 42 ataupun 30, selagi kita tak tahu price tu akan buat continual simbolis ataupun continual bearish. So now price dah berada atas, so kita expected price akan cuba untuk test di 42, kemudian kita akan hold segala position buy. Kita tengok sama ada price tu berjaya ke tak, which kalau berjaya very good, apa yang kita masuk bawah ni dah pun profit. Sekiranya price bounce ke bawah 42 dan melakukan rejection tu, kita akan tengoklah which kat mana pergerakan tu, which macam cakap kita pun dah ada pattern bearish kat sini. So kita dah bearish ni, so price target kita macam tu cakap tadi, probably price tu akan break ni lah, which is kat mana dia punya point of breaking tak tahu. Macam cakap price untuk breaking adalah lebih kepada 60% ke bawah, which is sekiranya price buat rebound di sini, right, sekiranya price buat rebound kat sini dan buat inilah potential breakout, tu kita tengoklah price itu potential untuk sampai balik di price target kita, almost di kawasan, masuk balik di kawasan support, which is macam tu cakap, sekiranya price BTC berada di kawasan main support, iaitu weekly support box orange yang besar ini, so inilah good position buy. Tak kira lah kat mana price sekalipun, so antara 30k ke 35k adalah good position to buy. So mana-mana lah, sekiranya 31 ke 32 ke 34, sekiranya anda berminat untuk beli BTC, anda belilah di kawasan price 30, antara 30 ke 35k. So which is tak perlu tunggu pattern apa semua. Sebab apa? Kita berada di kawasan very good position untuk buy di dalam support ni. Which is macam sebelum ni sudah beli di kawasan 35 dan ada beli di kawasan 32, which is very good position. Sebab apa? Bila kita beli di good position, good buy, so potential untuk price bermain di atas very good, and then bila price bermain di atas, kita tengoklah kita punya portfolio pembelian kita dalam profit berbanding sekiranya kita beli sekarang di kawasan 39k. So macam berhampir dengan resistance tu, kiranya gagal resistance, kita tengok price tu akan bermain di kawasan bawah balik. Bila bermain di kawasan bawah balik, kita akan tengok price yang kita masuk ni akan menjadi negatif. So which is hanya negatif tak masalah. Kalau negatif, anda jangan jual, anda hold aja position tu. Sebab apa? Macam cakap, value itu akan datang balik bila masa. Yang penting adalah asset. So asset tu penting, which is untuk downtrend ni anda tak perlu fikir untuk value lagi. Anda perlu fikir macam mana nak dapatkan asset sebanyak boleh selagi BTC dengan harga yang murah lah, which is buran akan melakukan balik bila masa, which is sekarang ni
Malam ni Zul akan tunjukkan sesuatu yang dah untuk maybe untuk membagi sedikit motivasi untuk anda, which is Zul rasa trendline ni Zul akan delete dulu lah, macam ni Zul akan decide balik sama dia. Tapi which ni dia ni adalah antara trendline yang Zul tengok je lah, which is Zul tak boleh draw semua di chart tu, sebab kalau draw semua nanti terlalu confuse untuk yang siapa beginner masih baru. Aku tengok chart nanti takut kata terlalu confuse lah. So which is sekarang ni Zul nak terangkan sekiranya ini adalah bottom yang kita, inilah bottom, dip yang last. So Zul nak tengok macam mana, sebab Zul sebelum ni Zul sembangkan price target adalah 80, 90 dan 120. Kenapa Zul target 80, 90 dan 120? Ada sebab kenapa. Kita akan draw Fibonacci. Alright, Zul akan draw Fibonacci dan akan tunjukkan kenapa price itu adalah price yang Zul nak bagi sedikit moral untuk anda. Kenapa anda boleh beli buy di kawasan 30k, which is kita tengok okay, inilah swing high 65k, swing high to swing low, ke swing low adalah 30k, which is kita dapat kita punya Fibonacci and then kita dapat 0706 adalah golden box, dan kita akan draw di kawasan itu resistance. So sekiranya price berjaya break kawasan resistance box purple ni, so kita tengoklah potential untuk price target adalah yang pertama akan sampai di kawasan 1.2 Fibonacci, which is 1.2 Fibonacci tu akan ambil ni. Alright, so sekarang nampaklah price tu akan sampai di kawasan 1.2 Fibonacci. Kalau ikutnya adalah di kawasan 75k, kemudian next target adalah 86k, which is sekiranya kita break kita punya resistance ni, macam cakap 1.6 price must be hit. Macam price buat macam mana pun dia akan sampai juga 1.6, which is given time lah, sama ada cepat atau lambat kita tak pasti. Mungkin dia naik kedua, turun balik naik kedua, which is 1.6 macam cakap untuk tu punya experience 1.6 price must be hit. Kemudian untuk 1.6 kita dapat break 1.6, mana kita akan pergi, kita akan nampak yang paling tinggi adalah 2.6 adalah kata tu punya last buy lah, which is kalau price sampai kat sini Zul akan jual sedikit and then do hold sedikit position untuk kita price target yang lebih baru, iaitu 36 dan 42 with 170, which is macam cakap sekiranya price tak break bawah 30k dan regain bullish sekarang, so maybe kita akan tengok hujung tahun ni macam cakap Zul tak ambil yang tertinggi, Zul ambil yang 1.6 macam cakap price must be hit di dalam kawasan 86k. So which is bayangkan sekarang kiranya anda beli kawasan sekarang di price di price kawasan 30k, which is anda very good investment untuk anda buy sekarang ni, which is macam cakap tak kisahlah price berapa pun sekarang ni, selagi price itu berada di kawasan good support, which is box yang besar ini. Alright, inilah support dan resistance yang paling kita monitorkan. Ini resistance yang paling kita monitor, dan box orange yang besar ni kawasan yang support yang paling kita monitor. So which is whatever price berhampiran dengan kawasan box ini adalah very good position untuk buy long term, which is macam cakap sekiranya nak buy BTC adalah masa sesuai untuk buy, walaupun dah price sedikit atas 49 very good untuk buy. Tapi contohlah macam sekiranya price tu kembali balik ke dalam kawasan ni, whatever price dalam hampir dengan kawasan ni anda perlu masuk position buy. Tak kisahlah, anda tak perlu tunggu untuk support apa tu, anda tak perlu tunggu chart pattern ke apa. So which kita ada yang lebih overall untuk untuk market yang lebih besar, which is market price dah pun jatuh ke kawasan support, which is macam cakap untuk Zul kita nak buy mestilah di kawasan support. Mungkin untuk 4 hours, mungkin kat 1 hours adalah bukan support, tapi kita yang ada yang frame yang lebih besar, iaitu di weekly dan daily, ini adalah very good support, which is kita ada satu lagi last support. Ini adalah bukan last support, kita ada satu lagi last support di antara 15k ke 25k, which is di area ni, which is sekiranya macam cakap sekiranya price break bawah 30 barulah kita akan jumpa untuk price di bawah ini, which is sekarang ni belum lagi, kita tak dapat lagi price di bawah ni. Sebab apa? Price masih lagi bertahan di kawasan 30k, which is macam cakap inilah kawasan yang paling penting sekarang kita perlu monitor, antara 42k dan 30k, which is very good lah. Price boleh consolidation berapa lama tu tak pasti, selagi dia tak break antara 42 ataupun 32, which is kalau break 30 kita akan tengok price akan ke next support, which is inilah very good position untuk buy untuk long term juga. Tak ada masalah, kita buy sini kita boleh hold, kita hanya hilang value tapi set kita ada, which is kat sini kita akan potential untuk beli lebih lagi murah. Sekiranya price break 42 kita akan nampak segala aset yang kita beli akan profit, dan possible kita break resistance, dan bila resistance kita tengok price target kita macam tu cakap ni antara 80, 90 dan 120k, which is itu very lah.
lah. Hopefully apa yang Zul Malin dapat memberi sedikit idea macam manakah pergerakan market dalam secara frame yang lebih besar, which is sebelum ni kita hanya monitor untuk 4 hours, which is very good untuk 4 hours untuk kita masuk entry sharp. Which is macam cakap untuk anda buy lah, kawasan ini very good position untuk buy. Macam tu ada orang tanya Zul, sekarang boleh tak beli harga dekat 40-39? Macam cakap very good position untuk buy sebab masih hampir dengan kawasan support berbanding dengan price untuk naik ke atas ke 56. So which is sekiranya anda nak buy kat sini, Zul recommend jangan buy all in. Sekiranya anda ada RM1,000, katakan anda ada RM1,000, anda masih lagi nak masuk, mungkin anda beli dalam 300 dulu kat sini. Kepada first yang masih belum ada sebarang pegangan BC, anda boleh beli dulu mungkin 30%. Kemudian anda tengok reaksi price macam mana, mungkin naik atas ni. Dan kalau anda tengok, kalau mungkin atas ni, mungkin anda hold dulu position, tunggu confirmation. Sekiranya tiada confirmation untuk break dan price jatuh balik, tak ada masalah. Yang anda buy sini, anda hold, anda dah bagi 300, anda ada 700 lagi. So sekiranya buy jatuh bawah ni, anda beli lagi mungkin 200 dan anda balance lagi 500. So sekiranya price jatuh lagi bawah, anda beli lagi 200. So which is anda tak buy all in. Sekiranya anda buy all in duit 1000 anda, so sekiranya price balik ke atas, alhamdulillah anda rezeki, anda profit. Sekiranya price kita expect lah, kita dalam trader kita kena expect dua perjalanan, sama ada price tu naik ataupun price tu turun. Which kalau naik kita akan ada profit, kalau turun apakah strategi kita. So kalau turun macam tu cakap B, kalau anda beli ada RM1,000, jangan all in semua. Which is kalau anda all in semua, sekiranya price jatuh bawah, anda dah tak ada modal. Which is kalau anda dapat bawa keluar modal lain, alhamdulillah. Tapi tu cakap kan macam untuk kata overallnya, overall kita selalunya kalau kita all in sini, kita nak dapatkan duit balik tak adalah. Which is so anda perlukan strategi yang bagus. So jangan all in, so buy at least 10%, 20%. So tunggu kalau ada rezeki dia drop lagi, anda buy lagi, anda buy lagi dan buy lagi. Which is sekiranya anda jatuh, anda buy lagi lah. Which is macam kalau anda dalam dunia kripto, anda perlu anda yakin dengan kripto, dengan untuk long term untuk kripto. Which is macam Zul yakin dengan kripto, dengan BTC untuk long term. So Zul bukanlah untuk expect dalam 1 minggu 2 minggu dia nak naik price, dah naik price. Which is kalau kita tengoklah, ini pun kita dah consolidation terlalu banyak 2 bulan. So pembeli sekiranya price masih lagi belum break 42 ataupun 32, kita akan tengoklah price atau akan bermain dalam ini mungkin dalam lagi sebulan atau 2 bulan. Which macam tu cakap, Zul expected sekiranya price belum tak break 30, kita akan dapat opportunity untuk price buat buran balik dalam tempoh hujung tahun ni. So itu aja untuk BTC. Zul rasa malam ni untuk penerangan secara ni lah. So untuk yang first kali Zul nak tengok, kita ada satu pattern baru, so kita akan monitor pattern ni. So sekiranya siapa nak buy, so mungkin anda boleh tunggu sedikit je. Sekiranya price bounce bawah, so dalam consider trendline ni, so anda boleh masuk buy sikit lah. Which is cakap jangan all in semua. Which is anda boleh masuk sedikit, kemudian sekiranya price itu bounce ke atas boleh anda buat dollar cost average, ataupun anda nak hold saja position. So untuk siapa yang belum ada, mungkin Zul recommendkan hold saja. And then sekiranya price jatuh ke bawah lagi, sekiranya price tu jatuh lagi ke bawah, and then kita grab lah peluang lagi. Which macam tu lah, sekiranya price sampai lagi di kawasan 35 ke 30k ni, memang Zul akan buy lagi lah untuk long term. Which is macam mana Zul sebelum ni, Zul buy di kawasan 35k dan 32k. Which 30 ni Zul jual untuk dollar cash average. So sekiranya price sampai sini, Zul akan masuk dollar cost average. So which is sekiranya ada rezeki sampai sini dan bounce ke atas, Zul ajar balik. So sekiranya price jatuh bawah ke dalam kawasan ini, Zul akan buy untuk long term. So sekarang ni Zul akan nak tunggu dia punya position untuk buy dollar cost average. So net position buy Zul adalah di kawasan trend line ini, which is antara trend line ini dengan kita punya minor support. Which is whatever price jatuh kawasan ini, Zul akan buy dengan expected price tu akan nak buy balik, dan Zul akan jual di kawasan ini. Which is Zul expected sekiranya gagal 42 dan price jatuh bawah, Zul akan guna segala yang Zul dapat profit ni tadi, dan tambah modal ni Zul akan buy kat kawasan ni untuk buy long term. So guys, so untuk malam ni hopefully membantu dalam anda tengok market keseluruhan, dan janganlah panik untuk apa yang berlaku coin market cap. Which is anda boleh follow tu punya Facebook, ada link di bawah. So sekiranya apa-apa terjadi yang anda tak pasti dalam market, so boleh tanya di punya Facebook. Zul akan terangkanlah apa yang berlaku sekiranya Zul tahu apa yang berlaku itu macam pagi ni. So guys, itu saja untuk malam ni. Jumpa lagi pagi esok untuk review. Assalamualaikum, bye bye.